Ya, tapi jangan dilupakan, kita ada lagi Digi punya reverse time di mana sekurang-kurangnya boleh target kepada satu pemain untuk uji kekuatan masing-masing. Dan mari kita masuk ke dalam Land of Dawn untuk game yang pertama, Best of 3, Team Secret bertemu Smart Omega. Game yang sangat-sangat penting sekarang ini kedua-dua pasukan. Walaupun kita bermain secara best of 3, tetapi game yang pertama sebenarnya akan menentukan momentum mereka di dalam game yang kedua nanti. Sekarang ini ingin saksikan kawasan Kuli. Matchup di antara Maima berhadapan dengan Jewel. Mampu ataupun tidak Maima Chan untuk dapat Diki yang baru saja Jewel dapatkan gold crab tersebut. Walaupun dia memang dia yang mulakan sebenarnya gold crab tu, tetapi cuba untuk diganggu oleh Team Secret. Ya, Madolah berikan ketukan hammernya dan berikan kesempatan kepada Joom untuk securekan gold buff tersebut. Tapi melihatkan daripada segi rotasi untuk Team Secret, di mana Palu Bob Esports, iaitu pemain Filipina import yang kita tak tahu lagi siapakah gerangan pemain ini yang sebenarnya, masih lagi dirahsiakan Team Secret. Dah lah secret, lepas tu dirahsiakan lagi. Tak tahu berapa banyak rahsia lagi untuk Team Secret. So kita harapkan yang terbaik daripada wakil Malaysia, Riel dicari. Tapi masih lagi tiada inisiator dilakukan oleh mana-mana belah pihak. Walaupun kita ikutkan Smart Omega punya draft, mereka boleh bermain agresif, tapi mereka bermain secara pasif awal-awal permainan ini. Ya, sebenarnya agak pelik juga apa yang dikatakan oleh Cross. Benar, mereka ada Lilia, mereka ada Martis. Kalau dapatkan dissemination satu daripada satu sebenarnya bagus ni. Kali sekarang ni cuba untuk mereka fokus. Kemas main Natizo kena kepada dua. Tetapi tiada lagi Minion Fury daripada Madola. First blood diberikan kepada Palu Bob dengan menundukkan Smart terus sahaja. Retribution akan securekan turtle yang pertama tanpa sebarang masalah. Tiada Ultiminator, tak ada masalah. Ya, sedikit sahaja kesilapan daripada Smart Omega tadi. Bagaimana Luis dah dapatkan dua pemain dengan penggunaan penalty zone, tetapi Real terlampau ke belakang sebenarnya, menyebabkan tak ada follow up dari sudut damage AOE. Dan setup yang dilakukan oleh Luis tadi sebenarnya mendatangkan kebaikan untuk Team Secret, tapi tidak baik untuk Smart Omega, menyebabkan sekarang ini turtle dah pun ada di tangan mereka. Satu kill juga telah pun diberikan kepada Palubok Esports. Bukan berita baik untuk Smart Omega, masih lagi ada peluang mereka. Tetapi perlu diingat, mereka perlu bergerak dengan lebih agresif pada awal ini. Kalau mereka bergerak secara pasif, di mid to late game nanti agak sukar nak berhadapan dengan main macam. Begitu juga dengan Palubok Esports. Tapi ini adalah Bruno, so saya tak berapa risau sangat. Walaupun dibagi late game, Bruno punya damage sebenarnya lebih mengerikan kalau nak dibandingkan dengan 1-1, kerana 1-1 sangat memerlukan stacking untuk mengaktifkan beliau punya crossbow of tank. Lihat di mana hanya memerlukan satu saja lagi stack. Tapi Maima Chan nyawanya separuh telah pun dikurangkan apabila terkena kepada Worldy yang dilepaskan daripada Joom. Kawasan bawah, tiga pemain invasi ke dalam kawasan jungle milik Team Secret. Lucky Million terlebih dahulu, mungkin mereka akan cuba untuk masuk ke dalam turret sekarang ini. Menunggu saja Mini Wave, tetapi dihalang oleh Madola daripada kawasan hadapan Cram God. Cuba untuk melakukan sedikit sebanyak reverse time. Kala Nicole daripada kawasan belakang cuba untuk diberikan harassment daripada Smart Omega. Mereka sedar ada tiga pemain, ada Netherium juga yang boleh digunakan oleh Nicole. Mereka terpaksa untuk berundur, bergerak pula ke kawasan turtle. Ini mungkin sedikit kelewatan untuk pasukan Smart Omega, kerana mereka jauh berada di bahagian bawah dan terus saja bergerak ke bahagian atas untuk mendapatkan objektif neutral ini. Namun penalty zone, kemas pergerakan daripada Palubok menggunakan Violet Requiem dan juga Retrie pada waktu yang sama, memastikan imunisasi itu dapat diperolehi dan juga mengelakkan dirinya daripada penalty zone. Cukup-cukup pintar, cukup-cukup pantas daripada Palubok sementara tadi. Dengan menggunakan Valor Kim, boleh dapat imunisasi menyebabkan penalty zone, tidak menggunakan CC crowd control kepada Palbok. Jadi boleh lakukan ataupun gunakan retribution pada masa yang tepat. Masih lagi, saya ingin saksikan aggression daripada Smart Omega yang belum lagi ada. Sekarang bergerak pula ke kawasan bawah. Tapi masih lagi tiada
inisiatif dilakukan oleh Team Secret untuk all out team fight pada kali ini kerana mereka masih berwaspada adanya tiada time journey daripada Crime God, tapi mungkin mereka hanya berwaspada saja, tak mahu all out dengan ulti daripada DG ini. So Smart Omega, apakah langkah mereka lagi selepas ini kerana mereka bermain sangat-sangat pasif pada pendapat saya sekarang? Mungkin mereka nak tunggu Joem dapatkan item, at least satu item, mungkin Berserker Fury atau Masklaw disiapkan terlebih dahulu, tapi sebelum itu Royal L. Lihat di manakah penalty zone kena kepada satu, dan juga penggunaan Netherrealm telah diaktifkan. Time journey diaktifkan pada waktu yang sama juga, tetapi tiadanya minion Fury kerana dibatalkan ulti beliau, dan pasukan Secret sahaja mengundurkan diri, tidak diberi peluang kepada mereka untuk lakukan apa-apa. Smart Omega akan cuba untuk lakukan pushing, tapi Black Dragon Form daripada Neo Chan diguna pakai untuk melakukan zoning out dan juga melakukan clearing minion wave, tapi bantuan telah tiba. Nicole daripada belakang, tiadanya Netherrealm, hanyalah clearing minion wave sahaja dilakukan. Okay, itulah tadi yang saya nak nampak daripada pasukan Smart Omega, bergerak dengan cukup-cukup agresif, lakukan satu inisiatif dan adanya follow up damage yang pantas daripada pasukan Smart Omega. Sekarang ini Drake cuba untuk dilakukan, turret di kawasan bawah untuk Smart Omega, begitu juga dengan Team Secret cuba untuk mendapatkan satu turret di kawasan atas di tangan Mai Macan. Namun dalam masa yang sama, turtle yang ketiga ini cuba untuk diambil oleh pasukan Smart Omega, Palu Bok. Palu Bok. Lihat di mana sekarang ni, penalty zone terus sahaja menangkap kepada dua dan juga turtle yang terakhir ini diberikan kepada pasukan Smart Omega. Bijak gerakan daripada Louis sebentar tadi. Inilah yang sepatutnya boleh mereka lakukan. Bagaimana team fight itu sebenarnya mereka boleh sahaja dapatkan, dimulakan dengan Louis terlebih dahulu, kemudian sekiranya masuk sama ada Neo Chan ataupun mungkin Mat Dolah nanti masih lagi ada time sejenis yang boleh digunakan oleh Crime God, pada waktu itulah mereka boleh lakukan aggression, keluarkan damage yang besar. Tapi sebelum itu, Paul Bob. Violet Requiem, tetapi tiadanya pula time journey daripada Crime God dan juga Palu Bok ditewaskan dalam sekelip mata. Neo dengan pengguna Black Dragon Form tidak boleh melarikan diri, memberikan double kill kepada Smart. Masih lagi tadi Minion Fury, dan itu dia telah pun dilancarkan daripada Mat Dolah, tapi tiadanya follow up kerana pasukan Secret terpaksa mengundurkan diri, dan juga Smart Omega mereka bermain secara bijak sekarang ni. Sekarang ini lakukan aggression pula dekat kawasan tengah. Minion Wave masih lagi ada, tapi Mat Dolah tiada Minion Fury. Mai Macan hilang dalam sekelip mata sahaja. Nicole perlu lakukan sesuatu, tiadanya Netherrealm, beliau tidak boleh bertindak secara agresif. Tapi sekarang ini untuk Smart Omega, mereka sememangnya telah menunjukkan kenapa draft mereka ini mampu bergerak agresif. Benar sekali, lihat bagaimana damage daripada Real tadi. Dah persiapkan Enchanted Talisman, begitu juga dengan Ice Moon yang memperlahankan pihak lawan mereka. Powerbug dijumpai dengan adanya Ashura Aura, cubaan untuk mendapatkan Crime God namun tinggal separuh sahaja, tetapi disebabkan Team Secret sedar mereka tidak boleh bertindak dengan nak terburu-buru, perlukan rancangan terlebih dahulu, perlukan setup yang lebih baik untuk mereka masuk ke kawasan hadapan. Bagaimana ataupun dapatkan ataupun mencuri purple buff daripada tangan Team Secret, bermakna purple buff milik mereka sekarang ini akan diberikan kepada Real pula. Lot yang pertama telah pun muncul. Bagaimana Joem telah pun siapkan dua item yang cukup-cukup penting, begitu juga dengan Legion Sword, mana Husklaw Berserker Fury telah pun disiapkan oleh beliau. Tambahkan lifesteal, tambahkan lagi critical di tangan Bruno ini sendiri. Purify juga ada di tangan Joem, begitu juga dengan Real. Sekiranya adanya setup yang cuba untuk dilakukan oleh Mat Dolah dan juga Palu Bok Esports nanti. Dan pada ketika ini dilihatkan kedudukan Neo agak jauh juga daripada rakan-rakan, tapi itu dia, conceal digunakan pakai untuk mencari satu masa. Maima mungkin akan dikejar, nyawanya boleh dikatakan rendah, tetapi mempunyai lagi heal yang dikeluarkan daripada Mat Dolah. Juga Lord pada kali ini yang dinamakan Lord Dance, menari bersama dengan dua pasukan. Sekarang ini beralih kepada Team Secret, tetapi di mana Smart Omega
bermain dengan lebih bijak. Mereka berkumpul beramai-ramai. Minion Fury daripada Madola kena kepada satu. Dan juga time jenis telah apa dia guna pakai. Penalty Zul kena kepada tiga. Dan juga ada Ram Black Dragon Fork mencari kepada tiga di bagian belakang. Madola telah pun tertewas. Tapi lihat di mana Semat cuba untuk menggunakan Decimation. Dan juga Jom yang dicari oleh Neo. Tapi tak bekal diberikan kepada Rail di bagian belakang. Dan telah dia Crossbow of Tank. Terbangnya Maima di atas langit. Berjaya sekurkan double kill. Triple kill untuk Maima. Mencari Maniac. Itulah dia Maniac pertama untuk Quasi Championship season kedua Wildcard. Maniac cukup baik daripada Maima sebentar tadi. Terus saja ini tarik di kawasan tengah akan dijatuhkan. Begitu juga dengan lot yang akan cuba diambil oleh Powerbox sekarang ini. Holy Defense kawasan tengah bila tarik telah pun digunakan. Maima Chan sekarang dah pun ada item, 4 kill di tangan beliau. Sekarang ini pasukan Smite Omega perlu berhati-hati. Perlu diberikan fokus kepada Maima Chan terlebih dahulu. Sebenarnya, kalaulah sekiranya akan adanya sekali lagi Crossbow of Tank yang berjaya dibuka oleh Maima Chan sebentar nanti. Oh, inilah dia sedutan highlight kita yang di mana Maima, lihat di mana kedudukan beliau. Berada di pertengahan team fight dan juga berjaya mengaktifkan Stacky Crossbow of Tank. Lantas dengan nyawa berbaki pemain Smart Omeganya rendah, mereka terus beliau terus saja mengejar kepada pemain-pemain Smart Omega. Dapatkan Maniac serta-merta. Sekali dia tunggu timing yang tepat. Tiada lagi skill set untuk pasukan Smart Omega. Dibazirkan kepada pemain yang lain dari Team Secret. Tapi lihat bagaimana Lord cukup mudah untuk dijatuhkan dengan adanya Lilia, dengan adanya juga Bruno untuk pasukan Smart Omega. Cuba untuk mendapatkan stack sekali lagi, memaksa penalty zone dibuka. Kalau tidak, saya rasa Luis akan berjaya untuk dijatuhkan kerana Flicker belum lagi cooldown. Team Secret berjaya untuk mendapatkan momentum mereka kembali. Tapi sekarang ini cuba untuk fokus ke kawasan tengah pula yang tiada lagi Holy Defense. Black Dragon Fall pergi terus ke kawasan belakang. Yep, Zonia daripada Neo terus sahaja membuatkan dirinya berundur kembali kerana tidak boleh menahan damage yang dikeluarkannya oleh Joom. Jadi perlu lagi berwaspada Team Secret. Jangan lakukan sebarang kesilapan. Conceal 4 pemain. Flicker daripada Cram Go tak sempat menangkap kepada Neo Chan. Apa yang mereka lakukan awal tadi sebenarnya dah cukup baik. Bagaimana tempat yang mereka lakukan dengan dimulakan oleh Luis terlebih dahulu, kemudian tunggu kembali counter engage yang dilakukan oleh Team Secret, kemudian diberikan times journey oleh Crumb God. Tetapi sepertinya bila masuk ke mid game ni, dah masuk ke minit yang ke-12, seperti mereka hilang arah. Tidak seperti mana tempat yang mereka lakukan pada awal-awal tadi. Tapi masih lagi ada peluang untuk mereka at least dapatkan Maima Chan terlebih dahulu ataupun jatuhkan Nicole. Paling sikit pun ataupun paling itu pun adalah cuba untuk paksakan Netherrealm digunakan dengan lebih awal. Tak ada Netherrealm bermakna lebih mudah untuk jatuhkan Maima Chan. Begitu juga dengan Powerbox Esports. Jadi winning condition untuk Smart Omega sememangnya nak tak nak mereka kena bermain secara selamat saja. Seperti mana dikatakan oleh Fariza, mereka punya hero frontline memang tak begitu sustain. Walaupun adanya Terizla yang dikatakan antara hero paling sustain sekali di bahagian EXP lane, tetapi Martis boleh membazirkan skill sahaja daripada Team Secret. Kerana Martis tak ada initiator yang mampu menyebabkan team fight berlaku terus daripada Smart Omega. Manakala untuk Team Secret, mereka ada dua pilihan, sama ada daripada Blood Dragon Neo Chan ataupun daripada Madola punya Minion Fury. Tapi sekarang ini Lord Dance akan dimulakan oleh Smart Omega. Cuba untuk menarik ke arah mereka. Team Secret juga telah pun bersiap sedia berdekatan di kawasan Lord ini. Persoalannya, siapakah yang akan mulakan team fight? Saya mendapatkan Maniac tadi, tapi dah hampir penuh itemization beliau. Dah pun mencecah level 15 Joom, belum lagi maksimum level sekarang ini. Tapi Lord ditarik kembali Team Secret. Smart Omega juga cuba untuk ke kawasan hadapan, mungkin untuk sekadar memancing keluar pasukan Secret daripada persembunyian mereka. Madola telah pun menunjukkan muka. Begitu juga dengan kat kawasan belakang ada main macam Joom. Saya lagi dekat kawasan backline menunggu sahaja sekiranya ada setup yang bakal dilakukan oleh Smart Omega.
sekarang ini, pasukan Smart Omega. Mereka kena pilih sama ada dia nak fokus kepada Lord ataupun biarkan saja Lord fokus kepada team fight sahaja terlebih dahulu. Dan mereka dah pun nampak bagaimana Red L kat kawasan bawah. Jadi untuk main macam lebih selamat sebenarnya posisi beliau sekarang ini. Tiada lagi magical damage yang boleh burst kepada beliau. Tapi sebelum itu, Palu Bob. Oh, kemaskan kepada dua Minion Fury dan juga Krem Kota Lapa ditewaskan. Untuk pasukan Secret, Neo Chan di bahagian belakang untuk melakukan zoning out mengejar kepada John tetapi ditewaskan oleh pemain Smart Omega dan juga Mai Ma Chan. Securekan kill yang berikutnya untuk tim Secret. Mereka boleh memulakan kembali Lord ini. Dua telah tewas daripada Smart Omega. Mai Ma Chan cuba untuk dapatkan staking beliau kembali kerana crossbow of tank tidak diguna pakai. Ray L dikejar oleh Maima. Blackshoes telah diguna pakai. Satu stack lagi diperlukan tapi diresetkan kembali. Satu hit saja lagi. Nyawa senipis kulit bawang daripada Ray L. Tetapi ditusuk dengan decimation smash. Tendangan Jom sangat menyakitkan sekarang ini. Mengejar kepada Madola. Madola berundur. Lord ditinggalkan. Tapi masih lagi kontes akan cuba diberikan daripada Palu Bau Esports sekarang ini, di mana time journey diguna pakai Nicole telah ditewaskan. Empat telah pun hilang. Lord dimiliki oleh Smart Omega. Sayang, seribu kali sayang. Sedikit kesilapan saja yang dilakukan oleh Mayu Macan tadi. Bagaimana dia terlampau fokuskan untuk mendapatkan kill kepada Real, kemudian meneruskan lagi asahkan beliau kepada Smart, yang di mana dia tahu sepatutnya fokus kepada Lord sahaja terlebih dahulu kerana Lord tersebut pun dah hampir-hampir mulai berjaya untuk jatuhkan sekarang ini. Kawasan atas macam telah pun tiba, juga ada Nicole dan juga Neo Chan. Tapi ini kita tarik ini akan berjaya untuk dijatuhkan di tangan Joel yang semakin lama semakin menakitkan damage daripada Marksman milik pasukan Smart Omega. Lord juga ada sekarang ini dekat kawasan atas. Team Secret, apa yang mereka boleh lakukan adalah clearkan Minion Wave terlebih dahulu sebelum mereka fikirkan cuba untuk melakukan satu setup daripada sama ada Mat Dolah ataupun Neo Chan. Sekarang ini Palu Bob. Palu Bob, menundukkan Rayel. Tidak berkesempatan untuk menggunakan Black Shoes. Tapi lihat di mana Kamini Fury dan juga Time Genie diaktifkan pada waktu yang sama. Mai Macan telah terbang di atas langit Land of Dawn mencari mangsa berikutnya. Lewis dengan penalti zone kena kepada 3 decimation cement. Tidak berjaya untuk menundukkan ke arah Palu Bob sebentar tadi. Tapi lihat di mana bagian belakang Lewis pula diberikan fokus oleh Maima. Maima satu serangan menundukkan kepada Lewis dan juga Jom dicarinya oleh dua pemain tim Secret. Dan juga pertahanan berjaya dilakukan oleh tim Secret. Ya, pertahanan yang berjaya untuk dilakukan. Ada peluang yang kedua sekali lagi untuk tim Secret sekarang ini. Perlu lakukan perkara yang sama. Mat Dolah itu juga dengan Neo Chan. Biarkan Minion Wave jauh nun dekat kawasan hadapan untuk membiarkan Minion Wave pasukan Secret untuk tiba dengan lebih awal. Tapi Real telah pun hidup kembali. Prime God juga begitu. Tiga saat saja lagi Sermat akan muncul. Begitu juga dengan Joem dan juga Louis. Tapi ini kita tarik di kawasan tengah ini akan menjadi tempapan pasukan Secret dengan lebih awal. Di kawasan bawah pula sepertinya Mike Omega cuba untuk berikan fokus. Kemas Violet Requiem daripada Palu Bob. Tapi Palu Bob nyawa yang dikurangkan. Adanya Nether Ram terus saja inhibitor turut dirobohkan. Team Secret mereka berundur, berjaya mengelakkan diri mereka daripada penalty zone yang dilepaskan daripada Lewis. Jadi objektif Team Secret berjaya untuk didapatkan. Lihat dari sudut itemization sekarang ini bagaimana Palu Bob fokus kepada item-item defense saja. Percayakan damage yang boleh dikeluarkan oleh Mai Macan, begitu juga dengan Nicole nanti. Dengan adanya Curse Helmet, dengan adanya Fleet Armor, kemudian menyiapkan pula Guardian Helmet yang menambahkan lagi HP di tangan Palu Bob ataupun di tangan Guinevere ini. Dan adanya Radiant Armor selaku respect kepada damage yang boleh dikeluarkan oleh Rael. Dan semestinya perlu adanya Dominant Ice untuk kurangkan lagi lifesteal ataupun spellman yang ada. Dan juga healing daripada Cram God nanti yang dah pun siapkan Flash of the Oasis untuk pastikan lebih banyak shield untuk diberikan sewaktu Times Journey dibuka oleh Cram God nanti. Sekarang ini Lord ketiga telah pun muncul, telah pun dimulakan terlebih dahulu. Tetapi lompatan Special Maker dah persiapkan satu. Cantik Valor Queen mengenai kepada Louis. Louis penalti zone dilepaskan. Tetapi Smart Maima telah terbang. Securekan double kill daripada Smart Omega. Dan Lord ini terus saja diberikan fokus untuk Team Secret. Smart Omega gagal untuk berikan kontes kepada pengambilan lot ini. Inilah yang saya tengah
katakan tadi, kalau awal game pasal Smite Omega tak bergerak secara agresif, tak habiskan game secepat yang mungkin, main macam sangat-sangat menyakitkan. Ya, tak dinafikan, damage daripada Jewel, daripada Bruno juga cukup-cukup sakit. Tetapi perlu diingat, damage daripada seorang Bruno single target, ya, main macam juga single target. Tetapi apabila Corpo of Tank dah pun berjaya untuk dibuka, begitu juga dengan Inspire, boleh berpindah kepada pemain-pemain pasukan yang lain setelah berjaya untuk mendapatkan kill. Jadi berikatkan Jewel, kalau dia nak dapatkan kill, dia perlu ke kawasan hadapan. Tak ada imunisasi di tangan beliau. Tapi sekarang ini kawasan atas juga diberikan fokus menjatuhkan satu lagi inhibitor turret, tetapi tidak berjaya kerana clearing telah pun berjaya dilakukan oleh Real. Tetapi dalam masa yang sama, Lord telah pun tiba. Yep, Lord telah pun tiba. Cuba untuk memecahkan kristal. Lord ditarik ke bahagian sebelah susur kiri untuk base Mount Omega. Rayel nyawanya dikurangkan, tetapi ada benda lompatan punya Fury. Dikancelkan dengan adanya time genie penalty zone kepada 4. Mempunyai netherrealm daripada Team Secret. Neon berjaya menundukkan ke arah Cram God. Rayel menjadi mangsa yang berikutnya. Mama masih lagi mempunyai ultimate pada ketika ini. Neo Chan telah pun tertewas di dalam tangan Mount Omega. 3 menentang dengan 4 minion. Wave yang berikutnya akan dimulakan oleh Team Secret. Sekarang ini, tiada lagi Netherrealm untuk diaktifkan. Kemas kena lompatan kepada dua pemain. Immortality daripada Samad telah pun dipecahkan. Louis cuba untuk melakukan clear mina weapon. Nanti Zoe kena kepada 3, tapi Samad telah pun hilang. Louis diberikan double kill kepada Nicole. Hanya berbagi jom, tapi Crystal akan dipecahkan. Kemenangan yang pertama untuk Team Secret sebentar saja tadi dengan drafting yang cukup-cukup menarik.